sini tahu makan lollipop? Mana Mami Martin tahu makan lollipop ni? Siapa ajar ni? Mami tak pernah bagi pun makan lollipop. Tengok ni. Siapa ajar awak makan ni? Ha? Tak ada. Mami tak pernah belikan lollipop. Siapa yang bagi selalu ni? Ni, ni bila makan ni? Tadi lalu kat kaunter dia terus ambil je. Daddy.